Seorang lelaki warga Singapura maut manakala seorang wanita cedera ringan dalam kemalangan di terowong menora awal pagi tadi. Dalam kejadian itu, kedua-dua mangsa yang menaiki motosikal berkuasa tinggi dipercayai terbabas dan melanggar pembahagi jalan. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat, pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 5.18 minit pagi. Mangsa lelaki disahkan maut oleh pegawai perubatan yang tiba di lokasi. Kedua-dua mangsa diserahkan kepada pihak polis dan hospital untuk tindakan lanjut.